Hai guys, apa khabar semua? Okay, hari ni kita nak tengok video Akif Anaqi bercuti di 99 Wonderland Park di Taman Tasik Seremoni Kuala Lumpur. Ada berbagai tempat menarik yang boleh kita lawati di sini. Kanak-kanak pasti suka kalau pergi tempat ni. Oops! It's okay. Hello dear. Come I feed you. Okay, let's go. Okay, let's go. Tak cukup tu Anaqi, ramai yang berebut nak makanan tu. Fuck did you do? Okay, let's go. Anaqi, go there. Arnab suka pergi dekat Anaqi, mesti nak minta makanan tu dengan Anaqi. Jeng jeng jeng. Oh no. Oh no. Anaqi takut bunyi dinosaur rupanya. Nak bagi makanan pun takut kalau bunyi macam ni. Dia takut dinosaur. Okay, come. Hold my hand. Hold my hand. Okay. Don't scared. Come. Kita tengok yang tu pula. Takut Anaqi nak pergi dekat. Binatang apa ni Macam tak pernah tengok pun kata Anaqi. Okay guys, itu saja untuk video kali ni. Jangan lupa untuk like video ni dan subscribe.